You gon' need to know that. Anyong. So sekarang pukul 8. Tak ada jam. Aku pergi beli baju. Baju from six. First that I buy. Stocking. Hand sock. Top. Pakai pinggang. Sebab pendek. Next, tali leher hitam. Suit. Baju. Putih. Baju lagi. Seluar slack. Moisturizer yang aku guna ni. Sunscreen. Ya, ni dah 2 je. Oh, baru boleh. Ni. Mana favorite korang? Comment kat bawah. Oh, tak payah komen. Tak nak tahu pun. Padahal tadi aku dah tanya. Well. Sorry, ada. Menarik pun. First ini peminat Harry Potter. Peminat Marvel. Saya nak main game. Masalahnya game dekat handphone ni. Nak tengok jam. Jam pun kat handphone ni. So benda kat handphone ni. Saya bangga jadi Malaysia. Thumbnail. Sudahlah tu. Who need partner when I can do this alone? Peace and love. Bye.